Oke, guys, hari ini saya nak review motor saya sendiri, motor Honda PCX 2020. Dah beli sebulan lebih dah. Nak review sikit-sikit lah bagi tengok motor ni semua original lagi, stok lagi, tak ada buat apa-apa. Okey, kita bagi tengok dia punya meter dulu. Okey, bagi tengok kunci dia. Ni ialah kunci Honda PCX. Ni kunci ni keyless. Ni butang ni, butang macam kita parking kan, kita nak cari motor kita kat mana kan. Kita tekan ni, dia akan bunyi. Yang ni alarm. Yang ni lock. Yang ni on. Tengok ah. Apabila saya lock, lampu ni akan jadi merah, klip-klip. Bermakna kita dah lock motor kita. Tengok ada lampu merah, klip-klip. Tekan on, lampu klip-klip merah dah tak ada. Lepas tu yang ni button keyless, saya rasa lah kita tekan lama, tengok dah jadi merah. Apabila dia merah, jadi kunci ni tak detect. Tengok, tak boleh buat apa-apa. Kira ni dah off, kunci ni dah off. Kita tekan on balik, tekan lama, jadi hijau. Tengok, dah boleh tekan, dah boleh buka. Ni on off dia. Okey, lepas tu yang ni saya akan tunjuk. Ini masa kita beli, Honda akan bagi kunci dengan kunci dua, ini dua. Ini untuk buka seat. Apabila bateri motor kita habis dengan bateri remote habis, sebab kita nak buka seat kita kena ada bateri. Jadi bateri motor dah habis, kita nak buka seat, kita kena pakai ini untuk buka seat. Sebab bateri kat dalam seat motor, baru kita boleh tukar bateri baru. Kalau tak, tak ada ni, tak boleh buka seat, dia lock. Sekejap pergi saya tunjuk macam mana nak buka. Kalau bateri motor dah tak ada, bateri kong lah, kira bateri kong. Okey, ni nampak ni. Ini sebenarnya boleh buka. Tengok, saya dah buka. Nampak ni. Ni kat dalam dia ada macam kunci gitu untuk buka seat. Sebab kalau bateri ada, kita boleh buka seat kat sini. Tengok, saya tekan. Bunyi seat buka. Sekarang lock. Kalau tak ada bateri, kita kena pakai ni buka. Nanti tengok ah, saya masukkan. Tengok ah. Saya tekan bawah, dia akan bunyi tak.
Seat dah buka. Kira Honda dah design baik-baik. Ni kat sini. Satu kali lagi. Ha. Okey. Ini penting kena bawa. Kalau tak nak tukar bateri tak boleh. Ni pasang balik. Okey, dah settle. Okey, saya nak tunjuk ni. Nak start motor kena tekan satu kali. Ni buka kat sini, buka seat dengan minyak. Kalau minyak tekan ni. Tengok, dah terbuka tangki minyak kat sini. Kalau kita letak kat sini tak boleh tekan. Ni pun sama, seat pun tak boleh buka. Yang ni on, kita tutup balik. Kalau nak lock handle ini, tekan push, pusing, dah lock. Lock handle. Okay, kita on balik. Okay, sekarang kita tunjuk meter dia. Tekan satu kali. Satu, dua, meter dah on. Motor ni dah, sebab motor ni saya buat Grab, jadi dah 11,000 dah hari-hari gunakan. Dah jalan kira sebulan lebih. Tengok mileage motor sekarang semua tak ada apa-apa. Semua okey. Ada jam, pukul apa-apa, minyak, bah. Minyak saya isi RM97. RM13 boleh pergi sampai 340-350 kilometer satu tank. Okay, kita tengok lampu depan. Kita on switch, dia dah on lampu dia. Tengok lampu dia. Ni lampu belakang LED, semua LED ya motor ni. Ni lampu high beam. Tengok high beam dia. High beam dia ini off. Ini normal. Double signal. Motor ni ada double signal. Ni idling stop ni kira masa kita kat traffic light, kita idling stop, kita tak throttle kan, motor akan matikan enjin macam kereta Myvi tu. Sama kalau kita tak nak on, kita ni jadi motor tak matikan enjin. Yang ni apabila kita tak throttle dia akan matikan enjin. Apabila kita throttle dia akan on balik. Signal dia kat atas. Sorry ya, kamera tak tahu apa besar kamera clip. Ni belakang semua LED. Lampu plate pun dah putih. Ni switch start macam biasa,
sebelah ni signal on, high beam, low beam tu je. Okay, kita bagi dengar bunyi. Nak start, tekan brake. Stand kalau turun, dia tak akan boleh start. Side stand, kena naikkan. Tekan button start. Dah start. Honda PCX dia ada untuk dalam ni boleh charge handphone, ada soket. Handphone boleh letak dalam ni apabila nak charge, tapi kena beli soket ni. Kita boleh charge handphone. Nak charge kena on switch baru boleh charge. Ni kat dalam, besar juga dia punya compartment. Tengok handphone saya boleh masuk, boleh simpan handphone Oppo F7. Apabila kita nak charge, kita boleh simpan kat dalam. Tapi kena beli ni, berapa ringgit saja. Okay, tutup. Saya nak tunjuk dalam seat. Sama, buka seat. Seat boleh buka dua step. Ni step satu, step kedua. Buka habis. Tengok dalam seat luas. Nak letak apa pun, nak beli barang apa, nak pergi pasar, semua boleh masuk. Dan ni bateri dia kat sini. Sebab tu dia ada buat kunci tu untuk buka seat, sebab bateri kat dalam ni. Ni fuse box. Ni tu dia bagi kat dalam. Boleh masuk helmet. Helmet boleh masuk. Dua step. Honda kalau brake dia, dia bagi brake Nissim. Nissim sama, bawah pun sama Nissim. Ada dua hose. Rim ni rim NK ke NK tak tahu. Tayar original IRC je, made in Vietnam. Depan saya 180, rim 14. Belakang sama tayar IRE ke apa dia tak tahu. Tayar belakang 120 70, rim 14. Absorber dia biasa je, spring bodoh gitu. Apa lagi, PCX ni kan dia tak ada stiker, tak ada apa, dia cuma ada chrome PCX ni je.
Tengok, nampak mewah. Ni dia punya filter, air filter. Apa lagi saya nak tunjuk? Kalau nak tanya apa-apa, boleh komen kat YouTube saya. Apa lagi? Ni coolant dia kat bawah. Ni nampak? Ni tangki coolant. Apa lagi? Motor ni minyak hitam 800 ml. Kalau nak tukar minyak hitam. Apa lagi nak review? Kalau korang nak tahu apa-apa, boleh komen dekat video saya. Saya akan review balik. Apa yang saya tertinggal, itu je lah. Nak tunjuk apa lagi pun tak tahu. Sebab dah tak ada apa. Semua stop motor, semua stok tayar pun tayar kilang lagi. Hujan licin. Jangan bawa laju-laju. Kalau nak sedap, tukar tayar. Kita nak jimat kan, kita pakai bagi habis dulu baru kita tukar tayar dia. Okey, itu sajalah saya nak bagi tahu, nak review sikit-sikit Motor ni saya akan ada projek, saya akan buat step by step. Nanti simpan duit dulu, kita akan buat modify dia sikit-sikit Okey, buat masa ni, nanti jumpa next video lah. Okey, bye-bye.